Saya nak isytihar bahawa agihan duit raya adalah sebanyak RM400 bagi setiap keluarga Felda yang bersama Felda. Yang tak bersama Felda, RM200. Kejayaan Felda adalah kejayaan kita bersama. Rezeki Felda kita nak kongsikan bersama dengan semua kelompok masyarakat kita. Kalau kita sebagai rakyat Malaysia, kalau kita taat dan setia pada negara kita, insya-Allah kemakmuran negara kita dapat kita rasai. Kalau kita sebagai peneroka Felda yang taat dan setia pada Felda, kita juga dapat habuan hari ini. Jadi hari ini saya nak isytihar bahawa agihan duit raya adalah sebanyak RM400 bagi setiap keluarga Felda yang bersama Felda. Yang tak bersama Felda, RM200. Ini pun prinsipnya adil. Maknanya dia tak jual buah pada Felda, dia jual di luar, dia dapat RM200. Yang kedua, peruntukan untuk bantuan kasih Felda untuk wilayah Alustar ini melibatkan 1,000 unit rumah dalam 6 Parlimen Kedah dan 1 di Perlis dengan kos RM5 juta. Peruntukan infrastruktur Felda Teloi Kanan dan Teloi Timur berjumlah RM920,000 diluluskan, iaitu RM300,000 untuk peruntukan infrastruktur Felda Teloi Timur, membaiki longkang padang, tembok longkang masjid, dan RM620,000 untuk Felda Teloi Kanan, baik pulih dewan, longkang dan lampu jalan. Peruntukan program bulan Ramadan ini berjumlah RM2.28 juta, iaitu sagu hati kepada 1,585 orang jawatan kuasa masjid di seluruh Felda, 3,000 untuk setiap masjid dan surau dalam Felda, dan 540,000, 10,000 setiap parlimen di 54 kawasan parlimen yang ada Felda. Seperkara lagi yang saya nak sebut di sini, membina jalan pintas dari Felda Teloi Timur kepada Kampung Merbau Kudung. Jalan ini kerajaan meluluskan peruntukan sebanyak RM49.7 juta. Felda juga lebih maju sebab kejayaan Felda adalah kejayaan negara, dan insya-Allah kita akan lakukan yang terbaik untuk tuan-tuan dan puan-puan di sini.